Stesen berikutnya, Merdeka. Stesen pertukaran ke laluan Ampang dan Sri Petani. Next station, Merdeka. Interchange station with Ampang and Sri Petani lines. Anda akan tiba di Merdeka. Ini adalah stesen pertukaran ke laluan Ampang dan Sri Petani. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Merdeka. This is an interchange station with Ampang and Sri Petani lines. Exit to the right door. Thank you.
stesen berikutnya, Pavilion Bukit Bintang, stesen pertukaran ke laluan KL Monorail. Next station, Pavilion Bukit Bintang, interchange station with KL Monorail line. Station with KL Monorail line. Exit to the right door. Station berikutnya, Tun Razak Exchange, Samsung Galaxy. Station pertukaran ke Laluan Laluan Putrajaya. Next station, Tun Razak Exchange, Samsung Galaxy. Interchange station with MRT Putrajaya line. Thank you.
dah ni. Thank you.
Belum. Yeah.